Bekas Peguam Negara Apandi Ali berkata Dr. Mahathir Mohamad tiada hak mempersoalkan langkah Jabatan Peguam Negara menyelesaikan kes samanya terhadap bekas Perdana Menteri itu dan Kerajaan Malaysia di luar mahkamah. Ini kerana jelasnya, Jabatan Peguam Negara yang mewakili kerajaan bersetuju menyelesaikan kes saman yang difailkan beliau berhubung pemecatannya sebagai Peguam Negara ketika pemerintahan Pakatan Harapan. Apandi berkata Ahli Parlimen Langkawi itu seolah-olah mahukan perhatian dengan membangkitkan semula perkara itu meskipun kes terbabit diselesaikan 3 minggu lalu. Jumaat lalu, Mahathir menerusi hantaran Facebooknya terkejut dan tidak bersetuju dengan cara kes saman itu yang diselesaikan di luar mahkamah dan mendakwa beliau tidak dimaklumkan mengenai terma penyelesaian walaupun merupakan saksi utama dalam kes itu. Pada 13 April lepas, Mahkamah Tinggi membatalkan saman itu selepas kerajaan bersetuju menyelesaikan kes tersebut tanpa sebarang pengakuan liability dan terma penyelesaian tidak boleh didedahkan.